Subscribe itu gratis, guys. Percuma, guys. Ditekan klik tombol subscribe-nya, guys. Bagus, guys. Bagus. What's up, gang? Welcome back to my channel. Jadi di video ini, korang akan lihat tim saya buat kesilapan, gang, dengan melepaskan Brody. Jadi saya sebagai pencinta Layla, saya bantailah Brody tu. Ya udah, let's go. Okay. Please ban a hero. Macam biasa kita ban Link. Aduh, ada Brody lah. Kenapa tim kita tak ban Brody? Brody ni sakit tau. Macam mana kita Layla nak lawan? Esmeralda. Okay, okay, kita dapat Esmeralda. Uranus pun ada. Go pick Uranus. Go pick, go pick. Cepatlah pick Uranus. Nanti enemy ambil lah. Kylos. Please pick a hero. Let's go. Selena. Layla. Okay, okay. Jadi di sini kita akan lawan Brody di gold lane. Korang pun tahulah Brody ni kalau basic attack dia awal-awal tu memang sakit. Jadi kita pakai skin Starlight dan kita gunakan item ini. Jadi kita tengok saja siapa yang akan terciduk. Let's go. Okay, okay. Enemy ada Kimi, ada Bazia. Dua orang ini daripada Myanmar. Dan kita pula ada Karina. Dah lah dia tak rank. Lalu dia pick aja Karina itu. Jadi kita tengok ajalah sama ada Karina kita ni betul-betul power atau tidak. Let's go. Okay, okay. Golden di atas. Jadi kita pergi atas. Let's go, let's go, let's go. Untuk pengetahuan korang lah, saya paling tak suka kalau golden ada di atas. Sebab kita tak dapat buff merah. Buff merah tu function dia besar, geng. Kalau kita tak dapat buff merah, macam mana kita nak lawan? Lagi satu ni, kita akan lawan Brody. Brody ni sakit betul lah. Kalau dia dapat buff merah dia lawan kita, kita kalah terus ni. Macam mana kita nak menang? Tak apa, tak apa. Kita santai dulu. Kita santai dulu. Kita lawan. Aduh, dah datang dah dia. Aduh. Aduh, korang tengok tu. Baru 2 hit dah setengah dah nyawa kita ni. Macam mana ni? Aduh, sakit juga ni. Ini tim kita ni pun satu. Yang kau pergi lepas Brody tu kenapa? Kau ban lah Brody. Aduh. Aduh. Serius lah, geng. Dah macam tu. Wah, nyawa kita dah tinggal sikit banyak ni je. Aduh. Gila lah Brody ni. Kenapalah Moonton tak nerf aja Brody ni. Kesianlah Layla. Macam mana Layla nak menang lawan dia? Tak apa, tak apa, tak apa. Kita kasut pun dah siap. Let's go, let's go. Kita defend dulu. Kita defend dulu. Santai, santai. Karina kita masih lagi farming tu. Nanti dia dah fed dia bantai ni. Sabar, sabar, sabar. Jangan attack tower akulah. Kurang aja betul. Sinilah kalau berani. Tak nak pula kau datang. Let's go, let's go, let's go. Kita main di semak. Kita main di semak. Ada Brody. Sabar dulu, sabar dulu. Jadi kita lawan Brody ni, kita kena save. Kita jangan berani sangat. Sebab dia main dia sakit betul. Kita, aduh. Ada ni pula. Aduh. Ah. Brody ni betul lah. Kenapa Moonton buat game hero-hero macam ni? Sakit betul damage dia. Let's go, let's go, let's go. Kita jalan dulu, kita jalan dulu. Wait, wait, wait. Cepatlah. Orang ni, aduh, habis pecah tower aku. Cepatlah datang. Okay, mantap lele tu. Let's go, let's go, let's go. Tembak lele. Tembak Kimi. Mantap, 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 mantap. Oi. Aduh, oi, sakit, oi. Oi, aduh, saya tak ada flicker lah. Let's go, let's go, let's go. Brody dulu, Brody dulu. Nice. Kita memang sentiasa terbaik, geng. Asyik baik tim kita datang. Kalau tidak, kita pecah tower kita semua ni. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Kita dapatkan gold tower. Gold tower ni bagus, geng. Dapat tambahkan kita punya kekayaan. 5, 10, 27. Mantap lah. Kita dapat gold tower, geng. Bagus tu. Aduh, kenapa Selena kita boleh mati? Aduh, sorry, sorry, sorry. Mana boleh sorry? Oh, Brody dia dah datang dah, geng. Kita tembak saja dia ni. Sakit juga damage kita, eh. Aku fikirkan Layla saja. Damage Brody saja yang sakit. Rupa-rupanya damage kita pun boleh tahan sakit. Aduh, sakit. Sabar, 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 sabar.
baru 3 minit kita dah triple kill. Tapi kita tak boleh dapat ketam lah geng. Ketam ni nanti kalau kita ambil ketam, Brody ni tembak kita. Kita ambil Pokemon dulu. Kita ambil Pokemon, kita ambil Pokemon. Sabar-sabar, tim kita ni tengah buat apa ni? Aduh, siapa dapat? Oh, kita dapat. Wah, hampir kena curi kita punya ketam ni. Aduh, atas saya kena pergi atas lah. Let's go, let's go, let's go. Weh, betul lah gila tim kita ni. Baru berapa minit dia orang dah berbantai juga ni. Let's go, let's go. Kita kembali defense, kita kembali defense. Brody dia tengah ambil ketam geng. Kita cuba untuk KS. Sikit lagi. Aduh, tak dapat. Aduh, kenapa ulti kita ni tak kuat ke damage dia? Untuk KS ketam aja tak mampu. Aduh. Weh, tak. Aduh, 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 aduh. Ah, tolonglah. Saya balik dululah. Gila betul Brody ni. Ai, aduh, aduh. Mana dia datang? Aduh, tadi tak ada pun. Okey, okey, tim kita dah dapat turtle. Mantap betul. Tapi tahu kita atas telah pecah geng. Bahaya betul. Kita kena cover balik ni. Let's go, let's go, let's go. Cepatlah jalan Layla. Jalan tu cepatlah sikit. Sabar, sabar dulu, sabar dulu, sabar dulu. Let's go, let's go, let's go. Kita bantu tengah, kita bantu tengah. Tim kita perlukan bantuan kita ni. Let's go, let's go, let's go. Ada tower. Sabar, sabar, sabar. Tembak saja, tembak saja. Pergilah cepat depan dah. Aduh, mantap. Bantai, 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 bantai. Double kill dari kita. Bagus betul. Weh, bro, Brody tu bunuh dululah. Sakit dia tu, Brody tu sakit. Jadi kita gambat buff dia. Kita gambat, kita gambat. Tak, mantap, mantap, mantap. Bagi aku buff. Aduh, bagilah aku buff. Kita datang dari jauh nak buff, tak bagi kita punya buff. Kurang ajar betul. Tak apa, tak apa, kita dapat ketam. Kita dapat ketam. Ketam ni bagus betul geng. Dapat 10 goals per second. Aduh, janganlah mati terus. Woi, tunggu aku fat lah. Aku tengah farming kat bawah ni. Yang kau mati kenapa? Sabar, sabar, sabar. Kita defend lagi. Jangan defend. Kita jungle. Kita jungle. Kita jungle. Aduh, game ni banyak emosi betul lah. Wah, ada buff merah. Kita ambil buff merah dulu. Karina suruh dia cuik buff orang lain lah. Jangan, meh. Ini buff kita. Kita dah jadi hak milik kita ni. Bagus. Kita punya high loss. Bagus. Wah, bagus betul. Ini yang tim kita cari. Bukannya mati terus ni. Bagus, bagus, bagus. Hati-hati ada Chow. Hati-hati, hati-hati. Chow datang tu. Hati-hati kawan. Waduh. Sikit lagi nak kena tu. Go. Nice. Bagus. Hati-hati Chow, hati-hati Chow. Tembak Chow, tembak Chow. Tembak Chow lah. Hai. Kenapa Chow tu build? Hai, lag. Lag. Woi. Aduh, nge-lag betul. Kurang aja betul ni. Kita tengah main betul-betul ni boleh lag pula ni. Let's go, let's go. Hati-hati ada Brody, ada Brody. Aduh, nge-lag terus ni. Aduh, kita pergi turtle dulu ni kalau tak boleh. Sabar, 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 sabar. Kita dalam on the way nak siap bersihkan spuri ni. Aduh, kenapa dia boleh sampai ke situ? Kena tendang Chow ke? Ha? Tapi Chow pun hidup. Aduh, jomlah kita turtle. Turtle, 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 turtle. Sini tolong kawan. Hello kawan. Ayo cepatlah Hylos datang. Lambat betul kau jalan lah. Cepatlah sini, sini turtle, sini turtle. Bagus, bagus, bagus. Kita akan menang game ni. Request backup, request backup. Sabarlah. Aku tengah farming ni. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Jom, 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 jom. Okay, okay, sabar, sabar, sabar. Kita dah siap ni. Let's go, let's go. Wah, cuitlah buff on tu. Mari, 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 mari. Bunuh, bunuh Cici Leon dulu. Cici Leon dulu. Aduh, aduh, sakit lah. Sabar, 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 sabar. Jom, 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 jom. Terang je, kau tembak je. Siapa, siapa. Kan mati tu. Kenapa takut sangat? Sini, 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 sini. Tembak dulu, tembak dulu. Let's go, let's go, let's go. Hati-hati kawan, hati-hati kawan. Jangan mati terus. Sabar dulu, kita main ada posisi geng. Kita ada strategi, sabar dulu, sabar dulu. Teruskan farming, teruskan farming. Tak nak ambil buff, bagi aku saja. Engkau dah ada buff tu, bagi aku buff lah. Aduh, rajin betul dia datang kat buff ni. Aduh, kau dah dapat buff, bagi akulah. Hei, hai. Tak apa, tak apa, tak apa. Kita ambil buff merah lah. Biarkan Karina dapatkan buff. Kita ambil buff merah saja. Sabar, sabar dulu. Tapi kita perlukan buff.
kita nak juga buff biru tu. Sebab kita perlukan mana, geng. Kalau tak ada mana, kita nak ulti pakai apa? Takkan nak pakai nyawa, geng. Kita bukan high loss. Sabar. Let's go. Jangan takut lah. Aku ni marksman, kau tank, kau depan lah. Aduh. Nampak tak, geng? Damage saya tu betul-betul sakit, kan? Berani tak ban Layla, eh? Ini patahlah mati kau. Tembak Cecilion lah. Yang kau ulti ke sana, kenapa? Mantap lah Karina kita ni. KS dia punya minion. KS minion dia. Jangan bagi dia minion. Okay, mantap. Karina kita dah mati. Padan muka dia. Nafsu sangat. Oh, minta buff tak bagi. Itu dah mati. Padan muka. Let's go. Sabar, geng. Lock dada tu pergi lock dululah. Aduh, kenapa mati terus? Sabar. Tu. Lari. Aduh, mati semua. Memang kena lock ni. Aduh, bahaya betul. Dah kasih hidup, nak mati juga. Itu kan dah mati. Kita kalah nanti ni. Jangan, kita ambil buff. Bagi aku buff. Mantap. Kita tak ada mana ni. Bagi kita buff. Santai. Kita siapkan Wheel of Nature dulu. Biar kita boleh one by one lawan Brody. Tapi untuk, by the way, geng, enemy ada dua marksman, geng. Kita bukan lawan dua marksman, tapi Kimi dia buat item. Oh, Kimi dia buat physical, geng. Jadi kita kalau dengan ada Wheel of Nature, kita dah boleh makan doang ni. Wah, kenapa Lord tak bagi tahu? Tahu-tahu jalan Lord dah mati. Mantap. Kita dah dapat Lord, kita tunggu dulu. Jangan maju terus. Buat apa kita Lord kalau kita gelak? Kenapa kita gelojo situ? Sabar dulu. Kita tunggu Lord. Tunggu Lord dululah. Jangan maju terus. Sabar. Kita dapat Lord. Jangan risau. Game ni kita push habis dulu. Let's go. Maju ke tengah. Bantailah cepat. Sabar. Jangan ulti dululah. Tunggu Lord. Aduh, bau nampak sikit. Ulti terus. Mati kau. Nice. Unstoppable kita, geng. Memang gila betul damage Layla, geng. Brody pun terceduk awal-awal game. Sabar dulu. Double kill gua. Double kill, triple kill. Savage. Aduh, jangan KS lah. Aduh, kita nak servis, geng, tapi kena KS. Aduh. Saya dah main betul-betul nak dapatkan servis tapi di KS oleh tim kita, geng. Tak apalah, geng. Yang penting kita menang, geng. Lumayan kita, bagus kita main. Sudah mati satu kita. MVP. Yes, kita MVP. Aduh, tim kita ni. Bagilah kita buff dari awal. Sudah pasti kita bagi dia orang menang. Okeylah, geng. Jadi sampai di sinilah video kita. Bye bye.